Allah faham. Ni maknanya degree dia tak lebih daripada ni. Oh, ikut tangan jari ni. Ha. Ikut jari ni. Kalau sini dia dah kurang lagi sikit. Dia punya strength dia. Kalau macam ni janganlah kalau boleh. Oh. Ni dah kira betul-betul weakkan dia punya strength tu. Ini kita nak menentukan ukuran strength. Ha, macam ni dah cantik ah. Ha. Katakanlah benda ni pendek. Ha. Kita buat kat sini. Kita buat sini kan. Ha. Jadi dia bukan macam ni dah. Dia jadi macam ni betul lah. Oh, okay. So ni tak berapa bagus lah. Oh. Biar dia jauh macam ni. Lagi jauh lagi bagus. Oh. Nak menentukan strength tadi ni. Macam ni lah. Lagi apa lagi kuat lah. Oh. Jadi 12 KN. Dia 12. Dia akan 12 lah. 12. Ha, bila kita buat bucket macam ni, dia 24. Oh, sini 12, sini 12. Betul. Dia kira double. Oh, ni atas bawah.